Campaign budget optimization tuan-tuan adalah bila kita on ni tuan-tuan, bila kita on ni dan kita buat dua iklan dalam satu campaign. Okey, kita buat dua iklan dalam satu campaign, apa jadi tuan-tuan? Facebook akan optimize budget kita. Macam mana dia optimize budget kita dengan betul-betul Contoh, tuan-tuan buat budget RM100. Betul tak? Tuan-tuan ada budget RM100. So apa jadi tuan-tuan kalau tuan-tuan on CBO, kita ada dua iklan, betul tak? So iklan tu akan dipecahkan jadi 50-50. Okey, RM50, RM50. Itu dia panggil optimization. So katalah iklan A, iklan B. Dua-dua sama bajet RM50. So bila jalan iklan A lagi power sikit. Dia datangkan orang kata impact dia lagi bagus daripada B. So Facebook akan automatically naikkan bajet dalam asset A ni. Dia jadi 60, yang ni jadi 40. Itu dia panggil optimization. Campaign budget optimization. So dia mengoptimiskan bajet yang ada dekat campaign kita tu.